Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Anam Nasir bin Suhaimi daripada DKP SEM 5. Sekarang saya akan menyampaikan sedikit manifesto supaya anda tahu sedikit tentang saya. Tujuan saya memilih untuk menjadi MPP ialah saya ingin memenuhi keperluan anda sebagai pelajar KKTM Kuantan. Saya sudah belajar di sini selama 4 jam, jadi saya tahu sedikit sebanyak tentang keperluan dan kehendak anda. Saya mungkin tidak dapat menjanjikan apa-apa, tapi saya akan cuba melakukan yang terbaik untuk anda, insyaAllah. Saya harap anda dapat menghubungi saya. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.